Okay. Ida. Pagi. Azril. Tok. Teh. Adik. Muka masuk. Dengan mas kawin RM300 tunai. Alhamdulillah. Kat nikah pada malam ini, dipersilakan Ustaz Wan bagi memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Puan Khadijah binti Mirdin juga menghadiri membawakan Datuk Dino dan isteri Fatimah. Allahumma jalla jalaluhu marhumah tafarruqan min tafarruq mahum mahsuma dirhamika arhamar rahimin rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati untuk menuju ke arena pembentangan kegurauan minyak mereka. Ibu silakan.